Assalamualaikum dan apa khabar semua? Azam kat sini untuk Teknif dan aku harap korang semua sihat walafiat kat dalam rumah sekarang. Pada hari ini aku ada sesuatu yang sangat istimewa untuk korang, iaitu telefon pertengahan oleh OPPO yang baru dilancarkan di Malaysia pada Mac lepas, OPPO A91. Jadi apa yang menarik dalam A91 ni? Okey, jadi inilah dia kotak OPPO A91. Pertama sekali, jom tengok apa yang ada dalam kotak putih paling atas ni. Kita ada alat untuk keluarkan ruang kad SIM, casing lutsina, dan juga ada dokumen manual dan warranty. Oh, baiklah, inilah dia telefon OPPO A91. Tapi tak apa, kita letak tepi dulu. Tengok apa lagi yang ada dalam kotak. Kita ada kabel USB Type A ke Type C, earphone dengan bicu audio 3.5mm dan pengecas VOOC 3.0. Baik, tanpa buang masa, jom buka balutan plastik pada OPPO A91. Walaupun bahagian belakang OPPO A91 ni dibuat daripada plastik, ia tetap kelihatan cantik dengan permukaan yang berkilau-kilauan. Tapi yang aku tak suka, baik saja korang sentuh je telefon ni, cap jari korang akan nampak dengan sangat jelas. Jadi lebih baik korang pasang terus casing lutsina. Baik sahaja korang keluarkan telefon daripada kotak. Di bahagian belakang juga kita boleh nampak logo OPPO dan 4 kamera yang aku akan cakap sebentar lagi. Di sisi kiri pula ada pengawal volume dan ruang dui kad SIM, manakala di sisi kanan pula ada butang kuasa. Di bahagian bawah kita ada pembesar suara, mikrofon, port USB Type C dan bicu audio 3.5mm. Baik, tanpa buang masa, jom buka telefon. OPPO A91 dilengkapi skrin AMOLED berukuran 6.4 inci dengan resolusi 1080 by 2400, di mana bawah skrin ni pula tak ada pengimbas cap jari. Skrin dia agak besar, jadi kalau tengok movie ke apa memang sangat layan lah. Speaker dia pun beri kualiti audio yang jelas dan kuat. Okey, cukup tentang skrin, jom cakap pasal kamera. OPPO A91 ada 4 kamera, terdiri daripada kamera utama 48MP, kamera ultra lebar 8MP dengan sudut lebar 119 darjah, kamera portrait 2MP dan kamera hitam putih 2MP. Manakala untuk kamera selfie di hadapan pula adalah kamera 16MP. Kamera A91 dilengkapi teknologi seperti penstabilan image elektronik, AI beautification, night portrait dan banyak lagi. Berikut adalah sampel gambar yang telah diambil oleh kamera OPPO A91. OPPO A91 dioperasi oleh chipset MediaTek Helio P79 dan UI ColorOS 6.1 yang berdasarkan Android 9.0. Daripada segi memori pula, ia dilengkapi RAM 8GB dan storan 128GB. Tak ada masalah untuk kegunaan multimedia harian seperti gaming, menonton video, melalui media sosial atau mendengar lagu di Spotify. Untuk gamers tegar kat luar sana, OPPO A91 dilengkapi Game Boost 2.0 yang boleh diaktifkan untuk prestasi yang lebih pantas untuk sesi gaming korang dan mengaktifkan ciri menarik seperti menolak semua panggilan dan merekod skrin. Bateri dia agak besar pada 4025mAh, jadi memang sampai malam pun bateri ni confirm akan tahan. OPPO mengatakan bateri A91 ni boleh dicas banyak 50% dalam masa 30 minit dengan menggunakan VOOC Flash Charge 3.0. Pada harga RM999, OPPO A91 adalah telefon kelas pertengahan yang sangat berbaloi pada harga tersebut. Baiklah, sampai ini sahaja video unboxing oleh Teknif kali ini. Beritahu kita orang di ruangan komen kalau korang merancang untuk membeli OPPO A91. Jangan lupa untuk ikut Teknif di Facebook, YouTube, Instagram dan Twitter. Jaga kesihatan, duduk rumah dan semoga kita berjumpa lagi.